Kursi panjang. Bismillahirrahmanirrahim. Kursi panjang. Ambil sini. Lain kali ambil kiri sikit. Ambil kiri, dia ambil kanan nanti dalam sangat. Mak. Kiraju depan ada gap. Depan ada drop. Okay. Laju. Sip rendah. Boleh ambil ni. Control brake slow je. Badan belakang. Badan belakang. Ha, macam tu. Good. Berhenti. Ni terus ada macam gap. Boleh ambil lepas tu berhenti.